Dihitung ya, kan? Barangnya satu, dua. Lagi. Lanjutnya, ayai kulaan. Kulaan. Tiga. Empat. Lima. Lagi. Kurang satu. Enam. Tapi sekarang dimasukkan. Satu. No. Dua. Tiga. Empat. Nah, bohong kulaan tadi. Nah, ya, tepuk tangan loh. Masih mana? Satu, terus. Kurang jerak, katon. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Ayo dimasukkan. Satu. Dua. Loh, enggak tepat. Tiga. Empat. Lima. Makan toto. Makan toto. Oh, kasih lagi. Oh, neta. Kapan mari ini? Huruf. Tiga. Channel olahraga. Lima. Enam. Ayo dimasukkan. Dimasukkan. Berdiri. Satu. Dua. Tiga. Loh, iki enggak tepak, ayo. Enggak tepak, masukkan. Empat. Lima. Lima. Enam. Sapu. Tidak, tembok. Satu. Dua. Tiga. Ayo, Bu. Ngeringet, Gibran. Empat. Lima. Bisa, tangan si jenang, tangan si tuwi. Enam. Oke, berdiri. Berdiri. Satu. Dua. Tiga. Ini badai. Ini. Empat. Lima. Ini badai. Enam. Wes, habis. Tepuk tangan. Dadah. Dadah penonton.